Ayo kayak masuk sama kulit udah balik, Bang. Balik git. Kanak-kanak ana lang, kanak-kanak ana lang. Oh, kara. Kara kara kara. Kanak-kanak ana ana lang. Gua nang di sini sepuyet. Kare kare. Ayo nak. Ayo buat nak tuh, kita aku takut. Madrid suruh aku ader ke rumah guru nak. Bandar sih kawan. Awak kerja tindai. Awak kerja. Minum lang prank. Oh. Tunggalan bilang main lang. Oh, tino gini. Ayo gini mau pelikun batu gini no. Ayo gini. Dari jodoh. Dus lakun mana? Aku. Minum kana kena kata-kata. Nak si mulu kau tak mau. Anak itu. Aku. Wah, api te. Di bawah. Oi. Pena isal gini, pena hipik gud. Anak lang musik ilik gud kena nanan. Dijoki dia. Katakan nama si Sir. Habin kau ni. Oh. Dari anak ta. Dia nak kaji juga ai pagi sebelah. Oh. Tadi dah sedo eh. Pak Don. Bisa main. Pak Necek. Ah.